Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin menjangkakan Melayu akan kehilangan kuasa selama-lamanya sekiranya persempadanan semula kawasan pilihan raya dilaksanakan di bawah Pakatan Harapan. Malah beliau menjangkakan DAP selaku satu daripada komponen di bawah Kerajaan Perpaduan diterajui Pakatan Harapan akan memiliki kelebihan terutama dalam menambah bilangan kerusi yang dikuasai sekiranya langkah itu dilaksanakan. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucapan dasar Presiden pada Perhimpunan Agung Tahunan Bersatu di Ideal Convention Center IDCC Shah Alam pada Jumaat. Mengelas lanjut, Muhyiddin menjangkakan kerusi dimiliki DAP akan bertambah menjadi 80 berbanding 40 yang dimiliki kini sekiranya persempadanan semula itu berlaku. Sudahlah kita. Story-story yang saya kasih sekalian. Melayu akan hilang kuasa selama-lamanya. Sekiranya persempadanan semula kawasan pilihan raya ini dilaksanakan. Ahli Parlimen DAP telah bercakap dalam Dewan Rakyat secara lantang bahawa ini tentang perlunya proses persempadanan semula kawasan pilihan raya dilaksanakan. Terutamanya untuk menambah kerusi-kerusi Parlimen di kawasan bandar. Di malam menteri, Jabatan Menteri telah mengesahkan bahawa proses persempadanan semula kawasan pilihan raya telah dimulakan bagi negeri Sarawak tahun ini, Sabah tahun 2025 dan Semenanjung Malaysia tahun 2026. Saya jangkakanlah bahawa kursi DAP akan bertambah sekali-kali. Jika proses persempadanan semula kawasan pilihan raya ini dilaksanakan oleh Kerajaan Pakatan Harapan. Daripada 40 kursi yang dimiliki oleh DAP sekarang, mungkin boleh bertambah jadi 80 kursi. Ini tak termasuk soal gerrymandering yang akan dibuat di kawasan-kawasan parlimen sedia ada untuk memberikan kelebihan pada parti-parti seperti DAP dan rakan sekutunya dalam Pakatan Harapan. Dan jika ini berlaku, DAP akan menjadi sebuah parti yang amat berkuasa dalam kerajaan. Saya takut dan hal itu. Saya percaya pada masa itulah cita-cita utama mereka untuk memperjuangkan kesamarataan hak dan penghapusan dasar-dasar pro-bumiputera seperti yang terkandung dalam Deklarasi Setapak 1967 dan perlembagaan DAP akan dilaksanakan. Na'udzubillah himin zalik.